Mana saya tahu. Hey, kenapa pagi dia orang dulu? Kita panggil dulu mah. Saya makan dulu tak boleh ke? Bisa apa? Kita order dulu mah. You ingat boyfriend saya tak kuat awak? Huh? Oh. 嘛呢 orang bawa kereta macam ni. Kalau tak tahu bawa balai rumah tidur lah. Yalah yalah. Hon dia. Oi, san. Oi, san. Kenapa? Dia salah mah. Xiao Liao, dia turun liao. Hoi fan san bang kau balai tidur. Ha? Bu ima cakap apa? Yes.